Pagi ini saya telah pun memohon satu penangguhan di dalam kes ini di atas alasan parlimen telah pun dibubarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri hari Jumaat yang lalu. Dengan demikian, kami sekarang menghadapi pilihan raya umum di peringkat persekutuan dan juga negeri. Jadi dalam keadaan tersebut, memang ada banyak tugas rasmi yang perlu dilakukan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Pulau Pinang bagi kami menghadapi pilihan raya kedatang. Sama juga keadaan dengan persediaan-persediaan kami dalam Pakatan Harapan untuk menghadapi pilihan raya pada peringkat kebangsaan. Jadi kami telah pun memberitahu Arif bahawa sukar untuk kami menjalankan perbicaraan dalam masa yang sama, dan Arif telah pun membenarkan penangguhan tersebut. Pagi ini di atas alasan Yang Amat Berhormat tidak boleh hadir hari ini. Saya difahamkan Yang Amat Berhormat telah pun hadir untuk urusan rasmi pagi tadi, tapi saya mohon beliau hadir untuk seketika pagi ini. Oleh itu beliau juga hadir. Tetapi untuk minggu ini perbicaraan telah pun ditangguhkan dan kami akan balik ke mahkamah ini pada 10 hari bulan Mei untuk pengurusan kes, supaya saya boleh memaklumkan kedudukan terkini masa itu kepada Yarif, dan seterusnya tarikh bicara yang ditetapkan pada awalnya pada 21 sehingga 25 hari bulan Mei ditetapkan lagi untuk perbicaraan ini. Jadi yang keadaan itu status dan update di dalam kes ini.